kami bertindak seperti mana inspirasi filem P. Ramlee dalam filem Nujum Pak Belalang, iaitu mengambil semula menyelamatkan harta orang ramai untuk dipulangkan. Dan pada pendapat saya, ini adalah tugas agama, ya. Tugas agama, saya ulang sekali lagi, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang mempertahankan hartanya dari disamun, dari dirompak, dan dia terbunuh, ya, dia dikira sebagai mati syahid. Let me refer you to the page 26, para line 88, ya. It's very clear upon the court order, the tangible asset will be restored by constructive trust, satu jawatan kuasa amanah, ya. Later on, mungkin Datuk Seri Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong can nominate whoever to be a member of this trust. And later on in this line say that all the tangible asset are restored to the fund or to the plaintiff. So go back to the 1MDB, yeah? But by what so called management or maneuver by special trust can be appointed by Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong or Rakyat Malaysia or whoever. So we just take action to restore and to recover back the asset. Later on, when we success, we are open for any suggestion. Kehadiran saya sebenarnya merasakan hari ini satu tanggungjawab, bukan sekadar dari segi undang-undang, dari segi pegangan kepercayaan agama kita. Betulan hari ini saudara Hussam, seorang Muslim, dan Cik Matthias Cheng, seorang Methodist Christian, ya. Beliau juga tadi membawa hujah sebagai seorang ahli peguam, membawa ayat Quran yang merupakan sumber untuk kita melihat tentang bagaimana Allah memerintahkan kita berlaku adil. Ini menggambarkan bahawa keprihatinan rakyat Malaysia didorong oleh kepercayaan agama. Sebab cara inilah saja yang kita boleh menggambarkan sejauh mana sesungguhnya kita mempunyai tanggungjawab.